Terus eh. Hai, assalamualaikum. Hari ni kita nak makan ubi Jepun. Ni ubi Jepun. Hari tu pergi Jepun kita makan ni ya, buat snack. Kenyang sampai ke petang. Macam-macam khasiat dia ada ubi Jepun ni. Ini dah kita dah rebus. Jom kita start makan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Kita buang kulit lah, baru sedap makan. Kita buang kulit. Panas lagi. Ini panas. Dah basuh ni. Dah lepas lagi ni. Bismillahirrahmanirrahim. Manis dia punya ubi. Macam-macam khasiat dah. Kita nak sedap lagi, kita cecah dengan gula. Jangan gula. Dia makan sebiji pun dah kenyang. Rasa apa? Mengkelan sikit lah. Aku ambil air pun mengkelan lah. Boleh makan. Macam tersangkut. Berasap lagi. Nak habis dah semua apa? Guna nanti dia punya rasyat kita tulis subtitle lah. Nanti kita banyak rasyat dia ada 15 rasyat. Baru Google lah. Khasiat ubi Jepun. Untuk YouTube tulis kan. Kat subtitle. Kat Jepun dia makan panas-panas tak rasa sangat sebab dekat sana sejuk kan. Sedap lah manis. Memang import daripada Jepun ni apa ni? Ubi memang import daripada Jepun. Kita punya ubi, ubi kayu. Ubi kayu susah dapat lah. Pojok kampung senang dapat.
naik lapik perut malam-malam okey yang macam ni. On diet. Makan sebelah pun dah kenyang. Ada dua je. Siapa nak makan? Berapa minit ni? Kita makan sebelah lagi ya. Kita habiskan sebelah ini. Habiskan lah. Dia punya khasiat apa semua kita tuja. Nak cerita banyak sangat susah. Sambil makan sambil cerita susah. Malam nak makan. Nak makan 2 ketul. Malam 3 ketul. Panggil ketul ke panggil biji? Apa? Cucuka kita makan ni? Cucuka. Dedek Jepun. Makannya kentut busuk lah. Tapi sedap lah. Dia kenyang, mengenyangkan. Kenyang. Sungkak. Mai. Dah, habis. Bye semua. Please like, comment and subscribe.